Soalnya hmm. Soalannya mengenai benda-benda yang berlaku sebelum kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini adalah pilihan Allah Taala. Nabi Muhammad kata, "Ana ada aku Allah Taala telah memilih bangsa Arab berbanding dengan bangsa lain. Dan di dalam bangsa Arab Allah Taala memilih Quraisy. Dan di dalam Quraisy Allah Taala memilih keluarga aku." dan di dalam keluarga aku Allah Taala memilih aku maka nabi Muhammad khayarun min khayarin ya pilihan daripada pilihan maka apabila dia seorang insan pilihan daripada Allah Taala maka banyaklah pelajaran yang kita boleh ambil daripada nabi sama ada sebelum daripada nabi Muhammad lahir selepas daripada nabi Muhammad lahir sebelum daripada nabi Muhammad dilantik menjadi nabi selepas daripada Nabi Muhammad melantik jadi Nabi. Maka pelajaran yang Nabi Muhammad terima sebelum daripada Nabi Muhammad lahir lagi banyak berlaku benda-benda yang ganjil dan pelik berlaku kepada kehidupan Nabi. Semua benda yang berkait dengan Nabi sebelum daripada Nabi Muhammad lahir sudah berlaku benda yang pelik. Peristiwa ibunda kepada Nabi SAW mengalami peristiwa yang macam-macam. Ayah Nabi Abdullah juga menerima macam-macam peristiwa yang pelik. Datuk Nabi Abdul Muttalib juga mengalami peristiwa-peristiwa yang pelik. Peristiwa-peristiwa yang ganjil. Dan selepas daripada Nabi Muhammad lahir juga banyak berlaku peristiwa-peristiwa yang pelik. Eh. Maka benda-benda ini dipanggil di dalam agama kita dipanggil irhasat. Irhas adalah benda-benda yang pelik yang berlaku kepada seorang Nabi di dalam kehidupan dia sebelum lagi ia mendakwa dia sebagai Nabi. Nah, sebelum daripada Nabi berusia 40, sebelum Nabi dilantik menjadi Nabi, maka banyak benda-benda pelik. Antara benda pelik itu dan tarbiyah daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum daripada Nabi Muhammad lahir. Peristiwa yang uh, berlaku adalah peristiwa yang disebut di dalam surah alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil adakah kamu tidak melihat ya muhammad alam tara adakah kamu tidak khusus kepada nabi muhammad eh adakah kamu tidak melihat wahai muhammad mengenai cerita ashabul fil yakni ketika nabi muhammad 50 hari sebelum nabi muhammad dilahirkan berlaku peristiwa seorang raja daripada Yameh ...yang bernama Abraha... ...ingin menghancurkan Kaabah. Pada masa itu... ...pada masa Abdul Muttalib menjadi raja Mekoh pada masa itu... ...maka Allah Ta'ala menyelamatkan Mekoh... ...kerana nak melahirkan insan yang terpilih. Maka ulama' mengkaitkan cerita Ashabul Kahfi mengenai... ...ketibaan... ...kelahiran manusia yang sangat agung di atas muka dunia... Maka dipelihara kota Mekah dan Kaabah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam akan lahir pada waktu itu. Maka hancur binasa lah. Tentera bergajah dengan Allah Ta'ala turun ke eh, burung Ababil dan hancurlah Abrahah dan selamatlah penduduk-penduduk Mekah. Dan selepas 50 hari daripada peristiwa itu Rasulullah lahir di muka dunia. Selepas pada lahir maka bermacam-macam peristiwa pelik yang dialami oleh Aminah ketika mengandung Rasulullah macam-macam peristiwa yang disebut di dalam kitab-kitab sirah, kitab-kitab tarajim mengatakan mengenai peristiwa yang pelik yang berlaku kepada Siti Aminah. Setiap bulan dia mengandung kedatangnya suara-suara yang menyatakan dia akan melahirkan seorang yang paling hebat, orang yang paling mulia Nabi akhir zaman. Berilah nama dia Muhammad bulan pertama sehingga ke bulan kesembilan apabila lahir bermacam-macam benda yang berlaku cahaya keluar daripada rumah Siti Aminah bahkan bintai-bintai bulan-bulan menghampiri rumah Sayyidina Aminah seolah-olah katanya Sayyidina Aminah kata bulan tu nak jatuh atas palu ambo kerana terlalu dekatnya pada malam tu dan binatang-binatang bercakap dengan bahasa Arab yang fasih macam-macam peristiwa yang berlaku kepada Siti Aminah ketika lahir. Dan Rasulullah, sahabat-sahabat, sahabiah perempuan, antaranya bonda kepada Abdul Rahman bin Auf, telah meriwayatkan ketika dia menyambut kelahiran Nabi, maka dia melihat satu cahaya keluar. Maka Rasulullah keluar beserta cahaya lagu itu, maka tiba-tiba dengan suara ke barat ke timur. Maka dia terbang dengan Rasulullah melihat suasana barat dan timur. Maka peristiwa yang sangat berganjir pelik berlaku. Istana-istana uh, Raja Parsi runtuh api-api. Di buah air rosawa, buah air tasik kering, api Raja Majusi terpada yang seribu tahun tidak pernah terpada. Dan bermacam-macam lagi peristiwa yang pelik. Ketika Rasulullah baru lahir. Ketika Rasulullah dalai kandungnya. Ketika Rasulullah kecil Duduk dengan Siti Aminah berlaku benda pelik Ketika bersama Halimah tu Sa'diyah berlaku benda pelik Banyak benda pelik daripada bermula hidup Rasulullah Sampailah Rasulullah meninggal Semua benda tu pelik berlaku Maka sangat salahlah manusia yang menganggap Nabi Muhammad itu hanya manusia biasa sahaja Ketika umur 40 lah Barulah dia tu nampak hebat Apabila dia dilantik menjadi Nabi Sebelum dilantik menjadi Nabi, dia hanyalah manusia biasa saja. Itu adalah kata-kata yang sangat salah lah. Kerana manusia biasa macam mana sebelum dilahirkan sudah berlaku benda pelik. Ketika dilahirkan, tu disebut di dalam kitab-kitab sirah dan tarajim. Nah, maka kita tak boleh menafikan kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad sekalipun dia tu manusia yang ganjil dan istimewa tetapi dia tetap mendapat terbiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ketika kecil supaya dia bersedia untuk menghadapi satu tugas yang sangat penting iaitu dia akan jadi nabi maka Allah Taala <coughs> hilangkan pergantung dia pergantungan dia kepada manusia manusia yang pertama hilang dalam hidup dia adalah ayahnya dia ketika dua bulan dia dalam kandungan apabila lahir dia sudah anak yatim selepas meninggal lepas pada tu meninggal ibu dia ketika dia 9 tahun ketika 9 tahun dia duduk dengan datuk dia Abdul Muttalib lepas 2 tahun meninggal pula datuk dia duduk dengan pak saudara dia lepas tu meninggal pula pak saudara dia maka Allah taala memberi pelajaran kepada Nabi Muhammad Nabi Muhammad oh, memelihara kambing nak mengajar lagu mana nak memelihara umat ni macam mana kerana tabiat kambing itu sama dengan manusia. Kalau orang tidak boleh bersabar, maka tak boleh jadi seorang pemimpin. Kerana nak memimpin umat itu seperti memelihara kambing. Lagu mana makan dia, minum dia, kehidupan, kesihatan dia, kena cara belakang kambing. Maka Nabi Muhammad diberi tarbiyah. Kehidupan yang susah sekalipun dia manusia terpilih. Tetapi kehidupan dia susah nak beri kekuatan rohani, nak beri kekuatan jua kepada Nabi. Kalau sudut cerita terlalu banyak dah, boleh rojok kepada kitab-kitab sirah. Kerana terlalu banyak cerita-cerita kehebatan Nabi SAW. Itu dululah jawapannya. Alhamdulillah. Uh, <coughs> dengan pencerita dan jawapan yang Ustaz Wi, uh, kami lah rasa uh, terharu. Terharu. Mengenang ke kisah Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kumpulkan kita semua bersama baginda dunia dan akhirat. Amin Ya Rabbal Alamin. Amin.